Halo Bapak, yang dah kenting ngong kan dan dah mulai kita nak nak Bapak, yang dah blog ni cara unang dek ni sel nak Bapak. Kalau beri pelan nak blog ni start macam nak Bapak. Lokas nak Bapak ramai sel lokas ke boleh siapa nak bawa ni tapas kalau macam ni nak buat macam mana macam ni hai jangan kuri mam lagi kan dek boleh macam kuri for out yang kamu nak pergi mana nak Bapak. Yang dah kamu sung dia kah yang dah kenting ngos sung pun ni bebas sah injer nak Bapak. Develop video lagi pernah jual lagi siapa ni saya. Hello. Patia, yang Sabri. Patia, orang kencing yang kami dan tangga sini ada lagi apa? Tangga sini, mana? Ha, nama teh biru. Ha, iha nama. Bala. Balar, nalg pernah company, mana bagi company, road company, nalg perman cie, road company, mana dia mau kunci, lebih mencio, ini tangga sini breakfast sana, nih hati buku fung layar nalg pernah, tak apa hati buku fung, oh kau bahat ngar nalg per, tangga sini permission kabinet jangan awas kau kena nanglar nalg per. Tangkas ni prepas center kan? Company. Siapa yang berpuji puji ni? Kau macam company dong? Mana? Macam ni. Parking sudah? Oh, kau bawa dengan nak lagi bawa prepina. Mama ya, bego salah kimina. Jangan ada hap langsung guna nala kapar. Jangan kencing orang kan jangan terkay. Room ni price, kita jangan jaya. Jangan ada tangkas ni. Ia makan orang nala kapar ini manaui manaui. Super sih jadul. Ia orang kapar makan orang. Mai room aku, door japer kau kerja perkau kula dengna ya nala kapar. Mana bag perkau sian keu ye. Mai makan fungra, thau, sop, lana pun juga nala kapar. Rai pedi. So pergi bayar nak lagi persen, kentinga, Santa ke pergi ni, ready. Muka web sab sahaja dengan nak lagi perlu kerja. Maaf saya ni, cakap baik. Ini malam ni pernah cakap pergi bayar nak lagi. Break pasar nak lagi perni. Malam ni ambil puri, increase suami nalu. Naik dulu ke bandar sana, cakap dengan kau ini, apa di sana nanti apa ya? Sana juga dengan naik bisar bersih. Guys, lezat nak makan ya. Kalau book lain dah yang nak, book yang siapa kena guna ni tu, senang kau. Kalau bersih ni. Mana saya jangan lupa dengan lapir ni. Siapa pun aku mama wes tanya ni. Buat kasih.
लेखु बोख्लायगोन आरोना लोगोफोर लेखु बोख्लायनानै बाहेराव लांगोन आरोना होमबा जों माखासे थाखायो लांगाफ्रा होमबा बोख्लायनांगोन आरोना ओइसा सासे जेरै खमानानै दं खामानि गोब्राब बादों बियो जेरै खमानानै दं बेमा सोंखायनायखौ फुस्रांदों आरोना लोगोफोर सोलोगोफोर दा जोङो नै सिमेन्ट फेक्टरियाव दं आरोना लोगोफोर ओमफ्राय नै आदा सासेया नै भिडिअ लागासिनो आरोना माने ओमफ्राय दा जोङो खामानि मावदों ओमफ्राय एसे रेस्ट लादों आरोना लोगोफोर जों रेस्ट लानाय समावनो आङो ब्लग भिडिअ खालामसै होननानै आं सानबाय आं दा खालामबाय आरोना लोगोफोर स' लोगोफोरा बिदिबो नायदो आरोना लोगोफोर भिउखौ साउन्ड बरिया बरिया नायो बै मोनसेया रड कम्पानि आरोना लोगोफोर माने बिजोंनिया सिमेन्ट कम्पानि माने बिसोर आदा मोनदों नै फैनाया स' लोगोफोर आंनि भिडिअखौ जोबजासे नायनायनि थाखाय आंनि गोसो गोरबोजों बयखौबो साबायखर थाबाय आंनि नायगिरि अनसुला अनसुलि लोगोफोरखौ आं बयखौबो आङो अननाय सिबिनाय हरबाय थाबायना लोगोफोर आंनि भिडिअखौ जोबजासे नायनायनि थाखाय दा आङो कम्पानियाव दंफैयो आरोना सिमेन्ट कम्पानियाव थानायाव दंफायो गुवाहाटीयाव आरोना लोगोफोर गुवाहाटीबाबो बेलेग जायगा आरोना लोगोफोर जे जायगाया आं सिगाङावनो बुंखादों आरोना लोगोफोर बे जायगाखौ लोगोफोर आंनि सायावनो आंनि भिडिअखौ फोजोबगोन आरोना लोगोफोर